Are you ready to do some practicing? Yes! Let's go! F-R. F-R. Fur. Fur. Frog. Frog. Fran. Fran. Frill. Frill. Frog. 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 Fred. Fred. B-R. B-R. Burr. Burr. Brick. Brick. Bran. Bran. Brass. Brass. Brag. Brag. Brad. Brad. Brin. Brin. Brick. Brick. Rat. Rat. Fran. Fran. Frog. Frog. Fred. Fred. Frill. Frill. Frog. Frog. Bran. Bran. Brass. Brass. Rag. Rag. Rad. Rad. Brim. Brim. Brick. Brick. Red. Red. Rough. Rough. Frit. Frit. Brim. Brim. Flat. Flat. Flag. Flag. Loss. Loss. Glass. Glass. Cluck. Cluck. Clock. Clock. Clan. Clan. Plot. Clot. Blah. Blah. Blot. Blot. Bluff. Bluff. Blab. Blab. Bled. Bled. Pluck. Pluck. Plod. Plod. Good boy. Keep practicing.